Sambutan Hari Pahlawan yang diadakan semula selepas 2 tahun pandemik COVID-19 menyaksikan pasukan kesihatan turut diberi penghormatan sebagai antara kontingen barisan hadapan. Acara itu yang berlangsung di Padang Merdeka, Kota Kinabalu bagi peringkat Negeri Sabah disempurnakan Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin. Beliau diiringi Ketua Menteri Datuk Seri Haji Nor. Acara berkenaan diadakan serentak dengan pelancaran Bulan Kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang peringkat Negeri Sabah. Orang ramai yang hadir pada majlis itu turut dipersembahkan dengan persembahan pentomim oleh Regimen Askar Melayu Diraja berkaitan pengorbanan anggota tentera negara selepas peristiwa kelabakan ketika konfrontasi 1963. Pada 29 Disember 1963, 7 anggota tentera terkorban ketika menentang musuh di sempadan dekat kelabakan. Tun Johar dengan diiringi Haji Ji dan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri selaku pengerusi jawatan kuasa sambutan, Datuk Seri Mas Rimanjun kemudian melawat gerai pameran di sekitar Padang Merdeka. Bagi pelancaran Bulan Kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang, Tun Johar bersama Haji Ji dan Mas Sidi kemudian melepaskan 15 kenderaan yang akan berkonvoi ke seluruh Sabah. Tun Johar sebelum itu menyerahkan Jalur Gemilang kepada pelbagai agensi negeri dan persekutuan selain Pasukan Keselamatan. Sementara itu, kerajaan diminta supaya memperbaiki sistem keselamatan negara bagi mengelak daripada sebarang ancaman anasir luar, terutama di kawasan pantai timur Sabah. Presiden Parti Warisan Datuk Seri Muhammad Syafiee berkata, isu keselamatan negara harus menjadi keutamaan kerajaan selain isu tuntutan daripada pihak Sulu yang mendakwa waris Kesultanan Sulu. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas berhubung pertemuan secara tertutup Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah berhubung isu Sulu di Kota Kinabalu pada Jumaat lalu. Mengulas lanjut berhubung perkara itu, ADUN Warisan perlu mendapatkan penerangan mengenai perkara itu dan bagi Ahli Parlimen ia sudah pun dilaksanakan sebelum ini. Berita politik. Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO Datuk Seri Wilfred Madius Tangau mendakwa Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak Datuk Seri Dr. Maximus Ongkili tidak memahami konsep dan definisi lompat parti. Beliau yang juga ahli Parlimen Tuaran berkata definisi lompat parti yang diluluskan dalam Akta Lompat Parti di Dewan Rakyat ialah perbuatan seseorang wakil rakyat yang keluar atau bertukar parti dan bukannya tindakan suatu parti keluar dari gabungan parti politik. Katanya lagi sehingga kini mereka masih berada dalam APKO walaupun mengambil keputusan untuk keluar daripada gabungan Barisan Nasional pada 2018. Tambah Medius lagi seluruh negara mengetahui bahawa desakan terhadap penggubalan RUU anti lompat parti adalah akibat daripada langkah Sheraton yang telah menyebabkan ketidakstabilan politik negara. Sehubungan itu Medius berkata APKO berpegang pada prinsip menentang sekeras-kerasnya perbuatan melompat parti. Manakala polis di daerah Tawau menahan seramai 22 individu termasuk 2 wanita kerana disyaki terbabit aktiviti penyalahgunaan dada menerusi optapis khas narkotik di Tawau semalam. Operasi berkenaan turut membabitkan Jabatan Pengangkutan Jalan dan Agensi Anti Dada Kebangsaan. Ketua Polis Daerah Tawau Assistant Commissioner Jasmine Husin berkata, operasi itu dilaksanakan bagi mengesan aktiviti dada melalui sekatan jalan raya dan serbuan di beberapa lokasi. Katanya hasil operasi, polis berjaya merampas dada jenis syabu seberat 5.72 gram serta menahan 20 lelaki dan 2 wanita disyaki penagih dada. Menurutnya, kes disiasat mengikut Seksyen 39A-1 Akta Dada Berbahaya ADB 1952, Seksyen 12-2 ADB 1952 dan Seksyen 15-1-A Akta ADB 1952. Katanya polis akan meneruskan operasi dari semasa ke semasa secara agresif bagi mengekang kegiatan jenayah dan kesalahan yang melibatkan narkotik. Seterusnya, seorang wanita yang dilaporkan hilang selepas dibaham buaya di kampung Tanjung Bulat Kinabatangan ditemui hari ini. Mangsa berusia 32 tahun terbabit ditemui oleh pasukan operasi membabitkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan orang awam. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi JBPM Sabah berkata, mangsa ditemui kira-kira 800 meter dari lokasi mangsa dilaporkan hilang. Katanya mangsa kemudiannya disahkan meninggal dunia dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan
tindakan selanjutnya. Dalam kejadian 3.40 minit petang semalam, mangsa Nor Sila Sayong dilaporkan sedang melakukan aktiviti memancing di tebing anak sungai yang bersambung dengan Sungai Kinabatangan. Mangsa kemudiannya dilaporkan disambar haiwan berkenaan sebelum dilaporkan hilang dan operasi mencari dan menyelamat terus diatur gerak pihak berkuasa. Teruskan bersama kami di soka.com, berita komprehensif. Dengan ini kami mengucapkan ribuan terima kasih atas sokongan Anda.